Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tazakura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigha wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. وقال المؤلف وقال شيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Kata pengarang Al-Syaikh Az-Zanjani rahimahullahu ta'ala warawiya, sambung warawiya. Kata Syekh Kailani rahimahullahu ta'ala bikasril aini, dengan dikasrahkan ain. Alal asli, atas asalnya. Kasro kasril ain, kasril ain. Alal asli, atas asalnya. Okay. Jadi warawiya, rawiya atau wazan fa'ila lah. Asal gitu. Walam tuqlab ainu fi'lihi alifan, dan tidak ditukarkan. Ini masih lagi dalam bab qisim yang keempat, iaitu ain fi'i dan lam fi'inya itu ada haraf ilat. Contoh rawiya ni, waw tu mewakili ain fi'i, ia tu mewakili lam fi'i. Dua-dua tu haraf ilat dan dikasrahkan ain fi'inya alal asli, atas asal. Atas asal lah, tak berubah. Walam tuqlab ainu fi'lihi, ainu fi'li rawiya, rawiya. Dan tidak sama sekali ditukarkan akan naik fa'il, akan ain fi'inyo, fi'in rawiya. Itu ditukarkan alifan, akan alif, tak ada. Tak payah tukar alif. Ma'a taharrukiha, ma'a taharrukiha ay hala kauni aini fi'lihi. Hal keadaan ain fi'inya itu kainan adalah ia ma'a taharrukiha, serta berbarisnya nyo ain fi'in ataupun nyo alif pun kena pada alif pun tak apa. kena pada apa lah? Kena pada waw tu. Ma'a taharrukiha ataupun ini. Tu ya. Betul lah, ain fi'in tu kena pada waw lalu dah. Ma'a taharrukiha, serta berharokat nyo waw itu wan fitahi ataf taharruki, dan terfathah mo barang. Barang kena pada masduk haraf. Barang yakni haraf qablaha ay ma thabata qablaha, barang yang telah sabit ia barang sebelumnya, sebelum waw ataupun sebelum ain fi'i itu. Okey. Jadi meskipun dia ada ilat, di sini kalau dia harah ilat tu ada pada ain fi'i dalam fi'i, meskipun dia ada ilat pada tengah-tengah huruf tu, iaitu ain fi'i lah. Walaupun dia ada ilat, iaitu ilat dia macam disebut tu taharruk wa wanfitah maqablaha, tapi tak tukar. Kenapa? Li'annaha, kerana bahawasanya apa tu? Kerana bahawasanya nyo aina fi'li, ain fi'i itu lau qulibat, jikalau ditukarkan akan akan waw itulah, lau qulibat au lau qulibatil waw, li'annaha
li'annaha li'annal wawa boleh juga. Okay. Kerana bahawasanya waw itu law qulibat, jika ditukarkan akan dia akan waw dhamir mustatir hiya na'if ay kembali kepada waw, ditukarkan alifan akan alif. Jawab law la qulibat fil mudhari'i aidan, niscaya ditukarkan akan dia akan waw tadi atau akan ainu fi'lihi tadi fil mudhari'i pada mudhari' ay fil fi'lil mudhari'i pada fi'il mudhari' aidan juga ay kama qulibat alifan fil madhi atau aidan ay kama qulibat fil madhi seperti mana ditukarkan pada fi'il madhi. Ha, ni saya tukar jugalah tapi tak ada. Ha, okay. Sebab apa dia tukar juga pada fa'il madhi? Ha, maf'ul ajli taba'an, kerana mengikuti lahu baginya lil madhi, bagi fa'il madhi lah. Ha, sebab fa'il madhi nak pergi kepada fa'il mudhari' ke tambah harah mudhara'ah je. Ha, jadi patutnya ikut samalah. Ha, okay. Jadi walau qulibat. Ni yang kedua. Tadi law yang pertama ni ataf kepada law qulibat juga. Walau qulibat ay walau qulibat wal waw ataupun walau qulibat ainu fi'lihi, dan jika law ditukarkan akan ain fi'ilnya itu fil mudhari'i ta'alluq fi pada qulibat fil mudhari'i ay fil fi'il mudhari'i pada fi'il yang mudhari', niscaya jawab law la lazima, niscaya lazimlah oleh dhammatul ya'i oleh dhammah ya itu fi akhiri al-mudhari'i pada akhir mudhari' aidan juga. Okay. Jadi kalau dia kata yang kedua, kalaulah ditukarkan ain fi'il itu kepada ditukarkan ain fi'il itu kepada alif, niscaya akan apa nama tu akan didhammahkan ya lah pada fi'il mudhari' pada akhir fi'il mudhari'. Ha, sedangkan wahuwa dan bermula dia mana? Ha, dia luzumu dhammatil ya'i fi akhiril mudhari'i. Ha, wahuwa dan bermula dia, sedangkan bermula dia luzumu dhammatil ya'i fi akhiril mudhari'i, lazim dhammah ya pada akhir mudhari' itu marfudun, ditolakkan akan dia akan luzumu dhammatil ya'i fi akhiril mudhari' fi kalamihim pada kalam mereka itu. Kalau orang-orang kita dah maklum sebelum ni bahawasanya kalau lam fi'il itu ada harah ilat, bila dalam keadaan marfu' dia dimatikan, tidak boleh dibariskan. Jadi kalau kita tukarkan ain fi'il iaitu waw tu kepada alif, niscaya kalau dalam fi'il mudhari', dalam fi'il mudhari' dia akan kena berbaris lah. Kalau tidak dia iltiqa' sakinah lah, faham tak? Ha, contoh nanti fi'il mudhari' yarwa. Okay, yarwa. Ha, yarwa. Kita baca yarwa, tak baca yarwayu, tak ada. Ha, kalau ditukar ke waw kepada alif jadi yaroyu. Yaroyu. Kena-kena bariskan ya lah. Kalau tak bariskan ya, dia akan jadi yaroy. Ha, faham tak? Ha, jadi iltiqa' sakinain, maka jadi mustahil pula situ. Ha, tu kalau ditukar waw kepada alif, dia akan jadi yaroyu. Ha, dia kena bariskan ya lah. Kalau tak bariskan ya, iltiqa' sakinain pula yaroy. Ha, tak kena. Ha, maka dia kata tak boleh, tertolak. Marfudun, ditolakkan. Jadi rawiya yarwa, ha, yarwa, ha, ini saya yarwa rayyan, ha, bukan rawiya yarwi ya, bukan meriwayatkan ni, yarwa maksud lain ni. Kemudian kata Musa ni yarwa, yarwa tu ada dhabi' baca dah, maftuhul aini ay huwa, bermula dia yarwa itu maftuhul aini ialah khabar difathahkan akan ainyo. Asluhu bermula asalnya asal yarwa ialah macam biasalah yarwayu atau wazan yaf'alu. Jadi ni atau wazan fa'ila yaf'alu, fa'ila rawiya, yaf'alu yarwayu, asal gitu yarwayu. Kemudian qulibatil ya'u alifan, ditukarkan akan ya tu alifan, akan alif. Kenapa? Litaharrukiha, kerana berbarisnya nyo ya, wanfitahi ma qablaha, dan difathahkan akan barang yang sebelumnya, sebelum alif, sebelum ya tu. Ha, ni ada ilat lah sebab baca yarwayu.
wa kan, ya tu harap elak sebaris sebelum dia fathah, maka ada elak. Kalau rawiyah tu dia tak tukar lah sebab sebelumnya baris bawah dah. Ha, cuma isunya pada waw, pada fi'il mudhari' nak kena tukar ke tidak, kerana ada elak di situ, iaitu ra berbaris atas kemudian waw baris bawah. Ha, dia tu taharrukuha wa infitah ma qablaha, kena tukar. Tak payah tukar. Sebab apa? Ha, sebab dia bagi tahu tadi, kalau tukar niscaya mudhari' pun kena tukar. Dan kalau tukar niscaya ya tu akan kena baris dhammah, sebab dia akan jadi iltiqa'u sakinah. Kalau ya tak baris dhammah, dia akan jadi iltiqa'u sakinah pada mudhari' dia. Ha, ya roi. Ha, tak kena. Okey. Ha, maka dikekalkan sahaja kepada rawiyah tu. Ha, kalau ya ruwa pun kekal juga. Ha, tapi ya tu tukar jadi alif. Ha, asalnya ya ruwayu tukar jadi alif. Jadilah ya ruwa. Bila ya tukar jadi alif, alif dia berbentuk alif maksurah. Macam biasa lah. Ha, okey. Kemudian masdar dia kata musanna rayyan, bukan royan ni, rayyan. Tu masdaru, masdaru as, masdarun ai ai huwa, bermula dia, dia rayyan itu khabar, ialah masdarun, ialah masdar. Asluhu, bermula asalnya nya rayyan itu ialah riyan. Asalkan rawiya fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'alu fi'lan. Fa'ila yaf'alu fi'lan, rawiya yarwayu riyan. Itu tu wazannya riyan, asal itu. Kemudian qulibatil wawu ya'an, ditukarkan akan waw itu akan ya. Dia tak bubuh elak tu, bubuh lah elak sendiri. Kenapa? Litaharrukiha wa kisari ma qablaha, ataupun terus buat likasrati ma qablaha pun boleh. Kerana kasrah sebelum, sebelum waw tu, maka tukar ya lah, sebab halakat munasabah sebelum ya tu bagi bawah, maka dia akan jadi riyan, riyan, riyan. Tak sabdu lagi. Lepas tu sabdu pula wa udghimat, dan diidghamkan akan dia, akan ya al-ula fil ya'i, fil ya'i tsaniyah, pada ya yang kedua. Kenapa? Kerana wajib, wajib idgham. Dalam bab idgham dulu sila rujuk sana. Apabila haraf yang pertama mati dan haraf yang kedua hidup, dan dalam keadaan dua-dua tu sama jenis, maka wajib idgham. Okay. Kecuali kalau Arab tidak idgham, ada benda-benda yang Arab tidak idgham, hak tu istisna lah. Tu. Kemudian dia kata mithlu rawiya. Ha, yang kita buat contoh rawiya yarwa rayyan tu mithlu rawiya, ai huwa lah, bermula dia, dia al-mazkur min rawiya yarwa rayyan tu mithlu khabar, ialah umpama radhiya yardha. Ai yakni sama dari sudut mana? I'lalu qawiya yaqwa wa rawiya yarwa mithlu ai yakni i'lalu, bermula ilah, bermula kecacatan ataupun ilat lah. Qawiya, tu idhafat tu. I'lalu qawiya, ilat bagi lafaz qawiya. Lafaz qawiya pun sama juga. Qawiya yaqwa, ataf wa rawiya yarwa, itu khabar. Mithlu i'lali radiya yardha. Seumpama, dulu pun dia sebut qawiya dah sebelum tu, sebelum kita masuk rawiya ni. Itu umpama i'lal radiya yardha, sama saja. Cuma radiya yardha ni dia elak dia lam fi'il saja, dia tidak pada ain fi'il, sebab ain fi'il dia dhad, haraf sahih. Ha, okay. Cuma elak dia sama, iaitu tukar hak bahagian akhir. Okay. Fi jami'i tasarifihi, yang sama tu pada wajah syabahnya sama. Macam mana? Fi jami'i mithlu mithlu ta'alu fi, fi jami'i tasarifihi, pada sekalian tasrih-tasrihnya, tasrih-tasrih radhiya, radha, radha pula dah. Apa tu? Radhiya yardha, semua tasrih sama. Apa jami'i tasarifihi fil madhi ay fil fi'lil madhi, pada fi'il madhi. Saya sebut fi'lil madhi ini nak bagi nampak i'rab. Saya ikan mengaji syarah kala ni, bukannya al-madhi kena baca al-madhi ke? Tak payah al-madhi, kerana dia kata kaedah bahawasanya haram elak belakang kan, haram elak dekat lam fi'il tu kena baca rofa', kena baca mati kan, alfa al-madhi, kerana ya ni haram munasabah, harakat yang boleh diterima fathah saja. Kita memanglah memang baca al-madhi je, tapi kita nak bagi nampak i'rab. Aha, okay. Fil fi'lil madhi, pada fi'il yang madhi, wal mudhari'i dan mudhari', sama saja macam radhiya yardha, kat mana yang kena tukar, kat mana tak kena tukar. Tu
Lepas tu wa jami'i ataf kepada jami'i tasarifihi. Ha, mislu juga pada jami'i ahkamihi, ahkami radhiya yarda. Segala hukum-hukum yang berkaitan dengan radhiya yarda, ha, tu minal qalbi, daripada tukonyo ataf wal hasfi dan hazaf apa. Ha, daripada tuko dan hazaf apa. Ha, hazaf apa dan tuko apa. Ha, tuko daripada ya kepada alih. Tukar daripada ya kepada alih ke apa ke, itu semua sama macam radhiya yarda pada qawiyya yaqwa dan rawiyya yarwa. Itu wa ghairi dhalika, ataf qalbi lagi, wa ghairi dhalika ay wa ghairi dhalika al-mazkur minal qalbi wal hafi, dan selain daripada tersebut daripada tukar dan hazah itu, bila tafriqatin, tanpa beza sikit habuk pun, bainahuma, bila tafriqatin, ay bila tafriqatin, tafriqatin tu bainahuma, antara keduanya, antara qawiyya yaqwa dan juga lawak wazan rawiyya yarwa. Ha, tu ya. Habis sama saja macam radhiya yardha. Ha, cuma yang tak samanya ialah qawiyya yaqwa dan rawiyya yarwa ni ialah dia berada pada bab yang keempat, iaitu ain fi'i, dalam fi'ilnya ada haraf ilat. Cuma yang ditukar hujung saja, di tengah-tengah tidak tukar. Ha, kerana ilat yang kita sudah bagi tadi. Ha, habis. Fahuwa, maka bermula dia, dia asyakhsu tu lah, rayyanun, ni isim fa'il pula lah. Ha, kan, isim fa'il lah, rawiya yarwa rayyan wahuwa ra, wahuwa, wahuwa rayyanun. Ha, tu fahuwa rayyanun, rayyanun qabar huwa mubtada, ay ya'ni ismu fa'ilin, ay ismu fa'ilin, ay huwa bermula dia, dia rayyanun itu khabar ialah ismu mudhaf ilaih fa'ilin, ialah isim fa'il. Ha, rayyanun tu isim fa'il min rawiya, ismu fa'il tu, ha, ismu fa'ilin ma'khudhun, ha, ismu fa'ilin isim fa'il yang diambilkan akan dia, akan isim fa'il tu min rawiya, ha, min ta'aluk satu mahzuf sifat tu lah, ma'khudhun diambilkan akan dia, akan isim fa'il itu min rawiya yarwa, daripada lafaz rawiya yarwa titik. Tu ha, jadi rayyanun. Ada jadi gitu. Ha, kemudian mana dia? Ha, mana tadi? Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, mana dia, wa yuqalu, dan dikatakan juga, fi sifatil musyabbahati, pada sifat musyabbahah aidan juga, ai kama yuqalu fi ismil fa'ili aidan, ai kama yaqulu, kama yuqalu fi ismil fa'ili, seperti mana dikatakan pada isim fa'il, dikatakan juga rayyanun, dikatakan juga rayyan. Ha, sifat musyabahah pun panggil rayyan juga, isim fa'il pun atas wazan dipanggil rayyan juga untuk buat isim fa'il. Seperti mana kita buat pada isim fa'il, begitu juga isim sifat musyabahah juga disebut rayyanun. Okey, sebab sifat musyabahah ni dia menyerupai isim fa'il. Ha, maka sama sahaja. Lil wahidi, ha, sebut yuqal pada yuqal rayyan tu lil wahidi, bagi satu, yakni lil mufradi, bagi mufrad sifat al muzakkari yang muzakkar. Ha, habis. Hai, rayyanun rayyanani rayyanuna, ha, rayyanatun rayyanatani rayyanatun. Ha, gitulah itu isim fa'il dia. Dan sifat musyabahah pun sama pada pada apa nama muzakkar, pada wahid muzakkar atau pada mufrad muzakkar. Asluhu, dah asal macam mana dapat rayyan tu. Ha, dia pun tulislah, asluhu bermula asalnya nya rayyanun tu rawyanun. Ha, saya itu rawyanun, rawyanun. Qulibat, ditukarkan akan al-waw, ditukarkan akan waw itu ya'an, akan sebagai ya. Oh, itu ko ya. Wa udghimat, kemudian diidghamkan akan ya, akan ya, ay al-ya'ul ula, akan ya yang pertama.
ditukarkan akan ya yang pertama, apa tu? Ditukarkan akan ya, yakni ya yang pertama, diidghamkan akan ya, yakni ya yang pertama, fil ya'i pada ya, yakni fil ya'i tsaniyati pada ya yang kedua. Ha, jadilah asalnya rawyanun, kemudian tukar waw pada ya, jadi raw, ya, jadi ray. Yanun. Jadi rayyanun. Ah, eh. Lepas tu jadilah rayyanun. Ah, gitu. Kemudian dia kata, kemudian dia kata dia buat ayat sikit tu. Ah, mana tadi? Ah, wa mra'atun rayyan. Ah, wa mra'atun rayyan. Wa mra'atun rayyan. Asluhu bermula asalnya nya rayyan itu rawya. Asalnya rawya. Kemudian u'illa diilakkan akan dia akan rawya tu akan sebagai maf'ul mutlaq i'lala rayyanin akan sebagai ilah pada rayyanin. Mana pada rayyanin? Iaitu tukar waw kepada ya. Ha, jadi rawya asalnya rawya. Jadi rayya, rayya. Patu jadi raw, apa jadi rayyan diidghamkan ya pertama kepada ya kedua jadi rayyan. Ha, okay. Habis. Tu. Mana dia? Ah, dia tak tukar alih lah, tak tukar alih. Ha, okey. Rawyan, rawyan. Asal rawyan, okeylah dia ada apa? Dia ada apa? Ya ada elak lah tu tukar li taharrukiha wa fitah ma qablaha dia tukar waw kepada ya dulu kan kita kata dulu dia tukar waw pada ya dulu bila tukar ya waw kepada ya dia tak tukar dah pada alif ha, sebab kalau nak tukar pada alif tu kemungkinan dia akan ha, bila nak tukar kepada alif tu dia kena akan dia kena akan dia kena jadi alif tu bentuk ya tak kena situ tu ha, jadi bila dia bertukar kepada ya dia bila bertukar kepada ya waw kepada ya selepas dia pula ya ha, boleh ya tak ada masalah dia boleh idgham di situ ha, maka dia terus idgham saja rayyanun raw ya jadi rayya diidgham jadi rayyan ha gitu okey. Habis. Ah itu tu mislu atshani. Ah dia sama macam atshani rawyanun atshanun. Ah mislu atshana. Ah mislu atshana lah. Ah dia mamnu' min as-sarf. Di idhafah tu mislu atshana. Mamnu' min as-sarf. Okey, mamnu' min as-sarf. Kerana ada alif nun dan wasfiyah. Atsyah ni orang yang apa yang dahaga. Alif nun dan ada wasfiyah di situ. Maka dia mamnu' min sharaf. Mithlu atsyana, atsyana, rawyanun. Kalau kita atsyanun, rawyanun. Kalau kita bagikan nun lah. Atsyanun, rawyanun. Ah, sama lah. Tu eh. Dia punya apa? Allahumma salli ala Muhammad. Dia punya apa? Dia punya wazan dia. Atshan tu lil wahidil mudhakkari bagi ay lil mufradi mudhakkari bagi mufrad mudhakkar bagi mufrad mudhakkar rawyanun kalau mufrad muannas rawya sebab tu kalau mislu atshana untuk wahid mudhakkar wa atsha wa atsha dan atsha pada mana atsha lil muannasi ay lil mufradatil muannasi ataupun lil wahidatil muannatsati lah kalau kalau dia sifat lah ha, di sini lil muannati tak apalah bagi muannas ha, atsha rayya ha, sama rayya untuk apa nama untuk mufradah mudzakarah ha, jadi wazan tadi tak kenalah dia pelik sikit ni ha, dia pelik sikit ya wazan yang saya buat tak kena tadi tu yang saya buat rayyanun rayyana ni untuk muannas pun saya kata rayyanatun bukan rayyanatun eh rayya ha, kan bukan rayyanatun rayya sebab dia qiyah kepada macam atshana atsha ha eh ai atsha atsha tu untuk mufradah mudzakarah. Tu macam rayya tu asal rawya rawya sama macam bentuk atsha lah rawya atsha rawyanun atshanun ha cuma tak terima tanwin lah kalau dia ni mamnu' nasarah kan ha cuma kita nak bagi kita nampak sambiz, sama tu atshanun rawyanun atsha rayya ha tu.
Taqulu. Ini baru dia punya wazan ya. Dia punya apa? Tasrih dia. Itu. Taqulu berkata ia oleh engkau rayyanun rayyanani rawwaun. Itu jamak dia. Asluhu bermula asalnya asarra. Bukan. Rayyanun rayyanani riwaun. Gitu lah. Yang kita tulis di sini lah. Riwaun. Kita tengok dulu. Asluhu bermula asalnya. Asal riwaun tu. Asalnya riwayun. Gitu. Di sini dulu. Riwayun. Asalnya gitu. Jamak dia. Kemudian kulibatil wawu. Ditukarkan akan waw itu hamzatan. Ditukarkan akan ya tu kepada hamzah. Riwayun. Asalnya riwayun ditukar kepada hamzah. Kenapa? Liwuku'iha. Kerana berlakunya. Jatuhnya. Nyo ya tu. Jatuhnya tarfan. Di hujung. Tarfan di hujung. Di hujung kalimah. Riwayun. Dia berada di hujung kalimah. Ba'da alifin. Tukar pada hamzah tu selepas daripada ba'da alifin. Kulibat-kulibat tu ba'da alifin maddatin. Selepas alif yang bermad. Alif yang bermad alif lah. Harif yang bermad. Maka dia tak boleh terus. Riwayun. Riwaun tak leh. Dia kena masuk hamzah. Dia kena masuk alif. Alif mat dia panggil. Jadilah riwa. Jadi riwaun. Itu. Okey. Tu asal riwayun. Asal riwayun patu tukar ya tu kepada hamzah kerana dia berada di penghujung. Tu elak ni elak baru ni. Elak baru untuk jamak ni. Boleh highlight dari situ. Kerana berlaku ataupun jatuh ya tu kepada ya di hujung kalimah. Tapi tukar kepada hamzah tu selepas kita datangkan alif yang madah, alif yang bermad. Wahuwa dan bermula dia al-mazkur tadi ni. Yang tadi ni lah riwayun tu. Qiyasun mutaradun. Ialah qiyas yang diumumkan akan dia. Akan qiyas itu. Mutaradun sifat qiyasun. Yang ni semua gitulah. Semua gitu. Okay. Semua gitu. Mana-mana wazan saja atau bentuk hak ni sama sahaja. Okay. Maka tu. Habis. Mana tu? Betul lah. Tu. Lepas tu apa tu? Rayyun ke? Rayyun ke macam tu? Rayyun, rayyayani, riwaun. Itu. Karaya. Tu. Royun ke apa tu? Royo gitu. Di sini nampak macam tu. Betul lah. Royun. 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 Betul lah. Tu. Royun. Royun. Royun Lepas tu Royayani Riwaun Royayani Royun asalnya Asalnya apa nama Rawya Rawya asalnya Rawyun Rawyun asalnya Rawyun tukar wa pada ya jadi Royun lepas tu idgham Royun tu. Lepas tu rayyun. Ni untuk mu'annas ni rayyun ni. Rayyun. Rayyayani. Rayyayani. Tu untuk musanna mu'annas. Riwaun. Ni pun sama macam jamak mu'annas. Muzakkar. Aidan juga. Fal jam'u maka bermula jamak itu khabar mustarik mustarakun dikongsikan akan dia akan jamak itu bainal mudzakkari antara muzakkar ataf wal muannafi dan muannaf muzakkar pun riwaun muannaf pun riwaun cuma beza sikit dari sudut apa nama muzakkar apa mufrad dengan musanna beza sikit muzakkar yang mufradnya rayyanun kalau yang muannahnya rayyun tu. Kalau musanna tu rayyanani untuk muzakkar, kalau untuk musanna muannas rayyayani. Okay. Habis.
Kama taqulu ay wa dzalikal madzkuru, bermula demikian yang tersebut itu sabitun sabit iyo, kama taqulu seperti mana berkata ia oleh engkau, atshanu atshanu atshanani itashun, atshanu untuk mufrad mudzakkar, atshanani untuk musanna mudzakkar, itashun untuk jamak mudzakkar, atsha untuk mufrad mufradah muannasah, atshayani untuk okay, untuk apa, untuk mufradah untuk musanna muannas, atishun apa itashun, itashun untuk sama juga jamak muannas ia pakai itashun sama macam muzakkar. Ha, sama belaka. Itashun dari sudut jamak sama. Tapi dari sudut mufrad dengan muannas yang musanna dia beza. Mufrad dia pada muzakkar atashanu. Ha, atashanu tak terima tanwin kan, atashanu. Jadi patut yang tadi itu asluhu rawyanu lah. Ha, sebab dia pun alih nun juga. Ha, okay, dia alih nun juga, dia sifat dia wasah tu, rayun tu. Ha, rayun tu wasah tu. Jadi wasah dia mamnu' nasarah sebab ada alif nun dengan wasfiyah. Tu. Ha, jadi atashanu atashanani itashun. Atasha atashayani itashun. Ha, gitu. Wa arwa habis. Wa arwa habis. Ha, tu untuk rawiyah. Ni masuk arwa pula. Arwa ni dia mazi lah. Fi'il mazi. Fi'il mazi yang mana arah elak dia pada ain fi'il dalam fi'il. Wa arwa, ha, dan arwa itu i'laluhu, ha, wa arwa, ha, wa arwa, dan bermula lafaz arwa itu i'laluhu, bermula ilatnya, ilat arwa itu ka'a'ta ay sabitun sabit iyo, iyo i'lalnya nyo arwa itu ka'a'ta, ha, itu eh ya arwa itu apa qasad lafaz mutada awal i'lalu mutada sarin hu mudhafu ilaih ka a'ta kaf ta'alu satu mahzuh khabar, khabar bagi i'laluhu jumlah tu jadi khabar arwa. I'lal dia sama macam a'ta ai, ta dia tafsirah ai ka i'lali a'ta seperti i'lal a'ta pada mana sama tu fi jami'i tasarifihi pada sekalian tasrih-tasrihnya tasrih-tasrih a'ta. Kenapa? Li'anna arwa kerana bahwasanya arwa itu khabar li'anna mu'tallul lamil ya'i. Ialah mu'tallam yang bangsa ya. Arwa tu mu'tallam yang bangsa ya. Idhil mu'tabaru kerana dia panggil illatun li'illatin. Dia sama saja arwa dengan a'ta. Ayat ni elak bagi a'ta pada sekalian tasrih-tasrih a'ta kerana arwa ini dia ni mu'tallam yang bangsa ya. Betul tak? Betul lah. Mu'tallam yang bangsa ya. Tengok arwa atau wazan af'ala. Ha, jadi lam tu kena kepada ya tu. Ha, okay. Kita anggap sajalah dia hidup lagi. Ha, okay. Sebelum dia tukar pada alif. Ha, dia bangsa ya, bangsa ya. Idhil mu'tabaru kerana bermula yang diambil kira itu fi hadhal qismi pada ini kisim. Apa ini kisim? Ay fi lafif makrun lah. Pada ini kisim yakni pada lafif makrun ni kan pada bab wa lafif makrun. Ha, dia ambil kira apa dia? Huwa lamu bermula dia, dia al-mu'tabaru. Ha, huwa kalau kita buat mubtada tsanin ataupun huwa tu dhamiru faslin, al-lamu tu khabar al-mu'tabaru boleh. Ialah lam saja ai lamu fi'lihi dunal aini ai duna aini fi'lihi. Ha, kita dah lalu dah bila memang ni dalam bab lafif makrun ni ain fi'il dengan lam fi'il itu dia punya apa nama tu haram elak ada. Cumanya kita tak tukar ain, hanya tukar lam. Bila hanya tukar lam dia sama macam ala elak pada lam fi'il. Ha, di sini pula sama, iaitu mu'tal lam yang bangsa ya dak arwah ni ya. Ha, maka dia sama macam a'ta elak dia kena tukar sa'i kepada alif. Kerana li taharruki hawan fitah maqablaha, bila ya tukar pada alif dia akan bentuk, akan bentuk alif maksurah yang berbentuk ya. Ha, cuma tak ada titik. Ha, habis. Wa yajuzu dan harus ia. Ha. Wa yajuzu dan harus ia. Ha, dan harus ia oleh ha tu fa tu qasad lafaz hayya. Ha, hayya. Dan harus oleh hayya, perkataan hayya tu
karodia. Ya justru seperti karodia, seperti lafaz rodia. Hayya itu lafaz hayya, hayya yaitu sabtu, hayya itu sama macam rodia. Dari sudut mana? Itu harus tu min ghairi i'lalin, tanpa ada ilat wala idghamin. Tu tanpa idgham. Tu ada idgham ke tu? Tak ada idgham ke? Wahaya gitu je ke? Wahaya gitu ke macam mana? Ini kata tanpa i'lal dan idgham. Tu. Okay. Tak ada idgham tu. Itu dia tulis haya ke apa? Haya ke? Haya ke apa? Di sini haya je. Sebab lagi dia rasanya ada, ada banyak wajah ni. Betul lah haya rasanya. Haya, haya. Rasa gitu. Tapi kalau haya, ke hayi, ke hayya. Cik respon, ke hayya. Sebab dia ada banyak wajah macam ni. Sa'i baca hayya. Tak sa'i hayya ni sa'i. Ya juzu hayya bil idgham. Ke hayya. Sebab dia dia kiaskan radiyah. Di sini nuskah kita biasa lah. Hayya kan. Hayya. Bukan hayya. Pen tak ada pula. Hayya. Wa yajuzu hayya. Harus oleh hayya. Itu seperti karadhiya, seperti wazan radhiya. Radhiya fa'ila, hayya fa'ila juga. Tanpa i'la, tanpa ada i'la, tanpa ada panggil i'la lah, dan idgham tak ada. Radhiya. Radhiya ada idgham tak ada. Sebab memang ia tu haram munasabah, rakaat munasabah sebelum dia bagi bawah dah. Jadi hayya tak ada rakaat apa? Tak ada i'la apa lah. Ada ain fi'il tu? Tak ada, tak ditukar. Tukar kita kata dah. Hayya walaupun ain fi'il dalam fi'il itu ada haram ilat, tapi dia tu diiktibarkan dalam fi'il sahaja. Ain fi'il tak diiktibarkan. Jadi tak, dia sama macam radiyah lah. Tapi radiyah ni dalam bab dalam fi'il sahaja, bukan lafiz makrun. Dia dalam bab naqis. Tapi sama dari sudut tanpa ada ilat, tanpa ada tukar, tanpa ada idgham. Li'annahu li'anna hayya, kerana bahawasanya hayya tu lau u'illa, jika lau di'ilakkan akan dia, akan hayya itu biqalbi aini fi'lihi fi'li hayya, jika ditukarkan akan ain fi'inya hayya itu alifan akan sebagai alif. Jika di'ilakkan di'ilakkan akan dia, akan hayya itu macam mana? Biqalbi, di, dengan ditukarkan ain fi'inya kepada alif au atof. Tu atof pada tu ke? Tu au udghimal ainu ke jena? Ke au idghamul aini ke apa tu? Tu satu. Jadi kalau dielakkan dengan tukar ain fi'il tu kepada alif, jadi haya, jadi gitu. Haya kalau tukar jadi haya. Sebab apa ain fi'il dia kena tukar? Sebab li taharruki hawan fitah maqablah. Kalau kita kata tukar, bukan suruh tukar. Kalau kita kata kalau tukar, kalau dielakkan haya tu kena tukar ain fi'il dia, sebab li taharruki hawan fitah maqablah. Mana maqablah dia? Ha tu bagi atas, dia tu bagi bawah. Ada dia punya ilat dia. Maka dia akan jadi haya. Jadi itu. Tapi tak jadi itu. Au udghimal ainu fil lami, ataupun diidghamkan akan ain, yani ainu fi'lihi, akan ain fi'il itu, naik fa'il fil lami, diidgham pada lam ai fi lami fi'lihi, pada lam fi'il diidgham. Sebab ada, sebab apa? Sebab ada dua huruf jinsi dah. Tu kalau kita idghamkan, iaitu apa jadi idgham? Jadi hayya. Jadi hayya. La wajaba nisyo, lau jawab lau syartiyah, la wajaba ayyuf'ala nisyo, wajib oleh bahawa ayyuf'ala ta'wim masdar jadi fa'il wajaba. Maka wajib oleh bahawa
Maka wajib oleh bahawa diperbuatkan mithlu dhalika, mithlu dhalikal i'lali wal idghami. Maka wajib bahawa diperbuatkan oleh contoh demikian itu, umpama demikian itu, demikian i'lal dengan idgham tu juga fil mudhari'i, pada fi'il mudhari'. Ha, okey. Maka dia akan buat macam tu juga pada fi'il mudhari'. Ha, ni i'lal macam tu dulu, macam dulu. Ha, macam dulu, macam tadi dulu lah. Yang apa, rawiya yarwa tu. Ha, mesti dia buat juga pada fi'il mudhari' fi mithli dhalika, pada pada umpama demikian itu, ai fi mithli dhalikal i'lali wal idghami, pada pada contoh demikian i'lal dengan idgham itu. Ha tu, tabi'un lil madhi, ai huwa bermula dia, dia al fi'lul mudhari'u itu tabi'un lil madhi, ai tabi'un lil fi'lil madhi, itu mengikut pada fi'il madhi. Maka kalau ditukar kepada alih ni saya fi'il mudhari' pun akan tukar pada alih. Kalau dia idgham, niscaya dia akan tukar, dia akan ikut juga pada fi'il mudhari'. Ghaliban, tabi' itu ghaliban, ai fil ghalibi, pada ghalibnya akan ikut. Nah tu. Maka dia kata kalau gitu fayakunul mudhari'u, maka jadilah, maka adalah al mudhari'u, ai al fi'il mudhari'u, fi'il yang mudhari' itu fi akhirih, pada akhirnya nyo al mudhari' itu ya an madmumatan, khabarkan khabar yakun akan jadi ya sifat madmumatan yang didhammahkan akan dia. Ha, sedangkan ya yang didhammahkan di hujung kalimah itu dilarang. Ha, kena baca mati kan. Dulu dia kata kena baca mati, mana boleh berbaris. Wahuwa, dan bermula dia. Dia mana? Bermula dia, dia kaunul mudhari'i ya'an mazmumatan, keadaan mudhari' itu ialah ya yang didhamahkan akan dia tu, marfudun, ditolakkan akan dia. Ditolak, ditolak, ta'aluk fi, fi kalamihim, pada kalam, pada percakapan mereka itu, percakapan orang Arab. Tak boleh. Ah tu eh. Tapi ada wajah yang tadi dua tu lah. Tapi ada wajah yang lagi nak bagi tahu lepas ni, baca hayya idgham. Ada. Wa yajuzu, dan harus ia hayya. Oleh hayya itu bil idghami, dengan idgham. Boleh. Ha, bila boleh. Tapi tukar alih dah tak boleh. Hayya tu tak boleh. Tapi idgham ada wajah. Nazaran sebab apa boleh? Maf'ul ajli nazaran, kerana lihat. Nawaran ta'alu ila ila jitima'il mithlaini, kepada berhimpun dua harak yang sama, dua harak yang serupa. Wahadihi, tetapi dan bermula ini, ini hayya ni, hiya bermula dia. Ha, kalau kita buat mutadak tanin, kalau hiya dhamiru faslin pun boleh. Ialah al-lughatu, ialah bahasa sifat asya'i'atu, ialah bahasa yang terkenal, yang lebih masyhur. Ha, syai'ah yang lebih masyhur. Jadi hayya ni lebih masyhur daripada hayya lah. Ha, okay. Jadi hayya, dia kata tadi hayya tak payah tukar ain fi'il. Kalau tukar ain fi'il ni, saya akan tukar kepada alif. Ha, okay. Akan tukar kepada alif, ataupun dia, ataupun diidghamkan ain kepada lam fi'il, jadi hayya. Kita okay, apalah, ada wajah hayya ni. Ha, nak kata hak tadi tu kan, dia dia kata i'lan dengan idgham. Jadi i'lan ni mana? I'lan dia kena tukar pada alif. Kalau idgham tu ain fi'il, kena masuk pada lam fi'il. Ni kalau buat benda dua ni, ni saya sama juga macam fi'il mudhari'. Ha, sama juga macam fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' pun kena buat lagu tu, sedangkan fi'il mudhari' tak jadi begitu. Ha, okay. Fi'il mudhari' tak jadi begitu. Ha, cuma boleh kalau idgham tu boleh saja, kerana tilik kepada dua huruf yang sama, antara ain fi'il dengan lam fi'il berdempet pula dua huruf yang sama. Harus saja, tak wajib, harus. Ha, eh. Kalau wajib ni ialah dia tu harap pertama kena mati, harap kedua berbaris, tu baru wajib. Ini bukannya harap kedua mati, hayyan mana mati. Ha, kau harus tak? Harus, sebab tilik kepada dua harap yang sama. Ha, dia harus idgham. Ha, okey. Dan inilah yang kata hayya ni ialah lughah yang masyhur. Wa taqulu, dah berkata ia oleh engkau fi mudhari'i hayya, pada mudhari' hayya. Eh, tak kena tu. Hayya kan? Hayya tu. Fi mudhari'i hayya wa hayya. Itu kan? Ha, betul lah. Ha, dia dah berkata ia oleh engkau pada mudhari' hayya dan
hayya, hayya tu dhabi baca bil idghami ay hala kauni hayya. Oh kan. Gini kot. Fi mudhari'i hayy, hayya wa hayya tu ke? Sebab dia dhabi baca bil idgham, bil idghami. Eh betul tu. Bil idghami wa faqihi. Ha betul lah. Dia dhabi baca bil idghami wa faqihi wa faqil idgham. Bil idgham dengan mana? Dengan idgham lah. Wa faqihi wa faqil idgham dengan mana? Pecah idgham tu dengan mana? Tak ada idgham lah. Jadi bil idgham hayya, tak ada idgham, pecah idgham wa hayya. Itulah. Jadi fi'il mudhari' boleh dua, hayya wa hayya. Disebut fi'il mudhari'nya ialah yahya. Disebut sebagai yahya. Asluhu, mana mari Yahya tu? Asluhu, bermula asalnya nyo Yahya tu yahyiyu. Ha, payah sebut tu. Yahyiyu yaf'ilu. Okey. Fa'ila yaf'ilu hayya yahyiyu. Ha, payah. Hayya yahyiyu. Jadi adakah ditukarkan kepada alih yahyiyu? Ditukar pada alih ain fi'il dia? Tak ada. Okey. Ha ya ya yiu tak ada, tak tukar ain fi'il, yang tukar lam fi'il ya kepada alif lagi. Ya yiu ada. Jadi tak tukar, maka fi'il mudhari' fi'il madhi tak ditukarlah, jadi haya tak boleh. Tak tukar. Tapi hayya, okey, untuk elak hak tadi, untuk ya yang hayya tu dia kata tu dia kata tak payah apa dia kata dia buat kata tak payah idgham, tapi lurah yang masyhur kata idgham juga kerana tidik kepada sama haraf, haraf yang serupa iaitu ya dengan ya. Faqulibatil ya'u, maka ditukarkan akan ya itu al-akhiratu sifat yang akhir itu alifan sebagai ali yahyiyu. Tu silap lah, bukan yahyiyu lah, yahyayu. Astaghfirullahaladzim. bukan yahyiyu lah, yahyayu. Baris tu baris kitab haya nak baca al-akhiratu bawah tu yahyayu. Jadi fa'ila yaf'alu bukan yahyiyu. Yahyiyu tak ada elak lah. Yahyiyu. Okey lah, tak ada elak. Yahyayu. Silap. Yahyayu. Baru ada elak. Litaharrukiha. Litaharrukil ya'i kerana berbaris nyonya ya. Wanfitahi ma qablaha. Dan terfathah barang, yakni haraf. Qablaha ay ma thabata qablaha. Barang, yakni haraf yang telah sabi iyo. Ya haraf tu sebelumnya, sebelum yo. Tu, betul. Jadi sebab tu jadi tukar alih. Tapi ain fi'il tukar, tak tukar. Kau tak boleh jadi haya, tak boleh. Tapi haya ada lurah yang masyhur yang kata boleh. Kalau atas yang sulit hayya, tak tukarlah kepada haya. Tak idgham lagi pula tidak tidak i'lal. Tu. Kemudian dia punya masdar hayatun, masdarun ay huwa, bermula dia, dia hayatun itu, lafaz hayatun tu ialah masdarun, ialah masdar. Asluhu, bermula asalnya nya hayatun itu ialah hayyatun. Tu lah tu. Tu. Hayyatun. Hayyatun gitu. Hayyatun asalnya ialah hayyatun. Hayyatun silap. Hayyatun asal itu. Hayyatun asalnya hayyatun. Hayyatun wazan fa'alatun lah. Fa'alatun. Qulibatil ya'u, ditukarkan akan ya itu al-akhiratu sifat yang akhir. Ya yang akhir sebelum ta marbutah. Kenapa tukar ya yang akhir sebelum ta marbutah? Harap akhir kan ta marbutah. Kita sebut dulu. Kalau dia tu ada ta marbutah tu, dia macam mu'annas tu, dia tabik hak muzakkar sahaja. Dia kira dia iktibar macam ta marbutah, macam tak ada, sebab dia tu ta marbutah asalnya tu. Asalnya tu asal bagi muannas, muannas ni dia mufrad. Apa dia mufrad? Dia muzakkar. Jadi dia tabik saja. Jadi dia iktibar huruf ujung tu ialah sebelum ta marbutah, bukan ta marbutah tu sendiri. Tu. Walakin, akan tetapi, tuktabul alifu, dituliskan akan alif. Tukar ya akhir tu akan alif. Jadi apa? Jadi hayatun. Asalnya hayayatun, jadi hayatun. Tetapi
tu. Walakin akan tetapi tuktabul alifu, dituliskan alif itu bisuratil wawi, dengan gambaran waw, dengan rupa waw. Ala lughatin, ala lughati, atas bahasa mai. Tu, tu man tu di idhafa pada lughati. Ala lughati mai yumilul alifa ilal wawi. Atas bahasa orang yang cenderung ia orang itu akan alih kepada waw. Akan alih kepada waw. Yakni bahasa orang yang cenderung kepada alif itu kepada waw. Yakni ada juga orang tulis hayatun tu bukan dengan haya alif ta, tapi haya waw ta. Tapi baca hayatun bukan hayawatun kan? Bukan hayawatun kan? Macam solatun. Solatun ada eja solam alif ta. Ada eja sad lam waw ta, tapi waw tu bukan baca wa dak, baca bagi atas lah alif. Sebab ada bahasa yang mereka ni cenderung alif tu tukar tu tulis bentuk waw, tulis bentuk waw tapi tetap baca alif. Hayatun solatun. Habis wal haqqu, wal haqqu ay wal qawlul muhaqqaqu, dan bermula perkataan yang tahqiqnya, yang ditahqiqkan akan dia, annahu ialah bahwasanya nyo sya'an in kana fi ghairil mushafi, jikalau adalah ia, jikalau adalah ia perkataan tadi lah, perkataan hayah tu pun boleh, atau apa-apa saja yang menyerupai hayah macam solah tu, fi ghairil mushafi, pada selain daripada mushaf, yang ni mushaf Quran. Sebab mushaf Quran ada hijau itu. Solatun ada kadang hijau sad lam alif ta, ada hijau kadang-kadang sad lam waw ta. Kalau mufrad lah. Kalau jamak sad lam waw alif, sad lam waw ta tu makruh lah as-salawat tu. Hafidhu 'ala as-salawati was-salatil wusta. Tu. Cuba tengok dia punya dia punya ejaan dia. Tu jamak tak apalah, ni yang mufrad. Yang mufrad solatun ada yang ijaz sad lam alif ta, ada yang ijaz sad lam waw ta. Tu. Kata atas pandangan yang haknya, yang sebenar, yang tahqiqnya ialah jikalau adalah lafaz itu, yang lafaz yang boleh tukar alif kepada waw tu lah, pada selain pada mushafah wa, maka bermula dia lafaz hayah tu lah, bisuratil alifi aika inun, adalah ia dengan gambaran alif, dengan rupa alif lah, dengan tulisan alif. Tu wa in kana fihi, dan jikalau adalah ia, tu, dan jikalau adalah ia, jadi sini kita tobiknya al alifu wa in kana ay wa in kana al alifu. Itu wa in kana ay wa in kana al alifu, boleh juga. Betul lah. Wa in kana al alifu boleh, sebab dia kata tadi ala lughati may yumilul alifa ila al wawi, atas lughah orang yang bercenderung ia orang itu akan alih kepada waw. Sebut alih juga tapi bentuk waw. Jikalau alih itu pada selain mushaf, maka dia berbentuk alih, alih biasa. Tapi kalau in kana ay wa in kana al alifu, jikalau adalah alih itu fihi padanya, pada mushaf itu, ai wa in kana al alifu kainan fihi, wa in kana ai wa in kana al alifu kainan fihi ai fil mushafi, jikalau adalah alih itu pada mushaf. Jikalau adalah alih itu pada mushaf, jadi tadi itu in kana ai in kana al alifu fi ghairil mushafi ai sabitan fi ghairil mushafi, sabit ia pada selain mushaf, fi ta'alluq satu mahzuf khabar kana. Itu maka bentuk alif macam biasa. Wa in kana ay wa in kana al alifu sabitan fihi ay fil mushafi. Kalau alif itu sabit pada mushaf, fahuwa, jawab dia bi surati ay fahuwa kainun, maka bermula dia alif itu adalah ia bi suratil wawi, dengan gambaran waw. Kenapa? Maf'ul ajli taba'an, kerana mengikuti li rasmihi, li rasmil mushafi, kerana mengikuti rasamnya, rasam mushaf, terpaksa ikutlah. Jadi sarah ni dia ambil istimdak daripada Quran hadis.
asalnya berbentuk alih, tiba-tiba dalam usaha dia tulis waw. Ha, maka di sini dia kena tengok adakah di sini dalam usaha ataupun tidak. Kalau bukan dalam usaha, tak payah gata-gata tulis waw lah. Tu qaul muhaqqaq, qaul yang tahqiq, qaul mu'tamad Nasarah lah. Tapi kalau dia tu dalam mushaf, boleh lah ubah sebab tu rasam dia. Kalau kita ubah tak boleh, hukum dia boleh jadi jatuh kapil lah ubah Quran walaupun satu huruf. Dia tulis gitu, gitulah. Dia tulis gitu, gitulah. Tak payah tukar. Dah ni Quran, rasam dia memang gitu dah, susunan memang gitu dah, tak payah tukar lah. Tapi kalau selain Quran, tak payahlah tulis bentuk waw. Haa, gitu. Wa kadhalika, ay wa kadhalika al-hayatu, hayati, yang seperti demikian hayat itu, as-salatu mutara makhar, kadhalika ta'aluk suatu mahzuh, khabar muqaddam, as-salatu wa-zakatu. Haa, tengok dalam Quran. Az-zakah dengan as-salah. Sama dah. Dalam rasam ni ada yang bentuk waw. Tapi baca solah zakah. Tak baca zakawah, tak ada. Solawah, tak ada. Okay. Habis. Maka isim fa'il pula. Fahuwa hayyun. Maka bermula dia. Dia syakhsu itu. Seorang itu hayyun. Seorang yang hidup. Tu. Fismil fa'ili. Hayyun itu fismil fa'ili. Ay huwa bermula dia. Dia lafaz hayyun itu. Ka'inun adalah ia fismil fa'ili. Pada isim fa'il. Asluhu bermula asalnya. Nyo hayyun itu. Ialah hayyun. Itu. Hayyun. tu hayyun tu bukan asluhu asalnya asal hayyun tu hayyun itu hayyun bagi bawah tu untuk kalimah bawah asluhu asalnya asal hayyun tu hayyun itu kemudian wa udghimatil ya'u fil ya'i ay wa udghimatil ya'ul ula fil ya'i tsaniyati idghamkan ya pertama kepada ya kedua hayyun jadi hayyun itu wa tu apa tu tu wa wahayyan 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 itu tasniatu ay huwa bermula dia dia hayyan tu berbentuk alih itu tu ialah tak jam'u hayyin ialah tasniatu ialah tasniah musanna lah tasniah dengan makna musanna tasniatu hayyin ialah musanna bagi wazan bagi lafaz hayyin hayyin ni hayyun lah hayyun untuk mufrad hayyan yang ejo gitu tu untuk tasniah bil idghami ay hal kauni hayyan hal keadaan wa lafaz hayyan itu makruan dibacakan dia bil idghami dengan idgham hayyan kalau hak tadi itu hayyun wa asalnya hayyun tu kalau musanna dia hayyan kalau dia punya tasniah tu okey kalau hayyan tu hayyan tu tasniah hayyin kalau wahayyan wahayyan itu tasniatu hayyin ai huwa bermula dia lafaz hayyan tu ialah tasniatu hayyin ialah musanna bagi lafaz hayyin jadi dua kalau hayyun dia punya musanna dia hayyan tu titik pada hayyan tu kerana tasniah kepada hayyin dengan idgham. Jadi bil idgham tadi tu silap takluk tu. Hayyin tu apa bil idgham itu ialah hala kauni hayyin tu makruan bil idgham. Ini nak dhabit hayyin tu baca dengan idgham. Sebab lepas pada tu dia tasniatu hayyin bi fakil idghami ai hala kauni hayyin hal keadaan lafaz hayyin itu bifakki ay makru'an dibacakan dia bifakki idghami dengan dipecahkan idgham tak idgham lah jadi kalau hayyin dia punya musanna dia hayyan kalau hayyin hayyun lah dia punya wazak dia punya tasniah dia ialah hayyan hayyan okey fahuma maka bermula kedua-duanya mana tadi tu fahuma fahuma okey
Fahuma, maka bermula kedua-duanya nya asy-syakhsani, dua orang itu hayyani. Ha, ini nak bagi contoh ayat ni. Kalau hayyan tadi tu, hayyan tu untuk tasniyah hayyin. Ni pun tasniyah tu hayyin, tasniyah hayyin juga. Ha, tasniyah hayyin juga. Ha, ini tasniyah tu hayyin ai huwa, bermula dia, dia hayyanu. Hayyani tu, hayyani tu, dua orang yang hidup itu ialah tasniyatu hayyin. Tasniyah ini musanna hayyin juga. Ismu fa'ilin ay huwa, bermula dia, dia hayyani itu isim fa'il, isim fa'il juga. Hmm, tu. Kemudian wahayyu. Ah, wahayyu. Astaghfirullahalazim, batuklah. Ah, betul lah, tu. Tu. Ha, betul. Wa hayyu, dan hayyu. Hayyu tu pula jam'u hayyin, khabar. Ai huwa, bermula dia, dia hayyu. Lafaz hayyu itu jam'u hayyin, ialah jamak bagi hayyin. Jamak bagi hayyin, hayyin mufrad. Taqulu, berkata ia oleh engkau, hayyun, hayya, hayyu. Ha, tu wazan lah. Isim fa'il lah kau. Isim fa'il bagi mufrad, musana jamak lah, pelik sikit lah. Hayyun, hayya, hayyu. Bil idromi, ay hala kauni al-thalathati. Hal keadaan ketiga-tiga itu, makru'an dibacakan, makru'ina, atau makru'atan dibacakan akan sekalian tiga-tiga itu, bil idromi, dengan idrom. Fil jabi'i, pada sekalian kaliannya, ai fi jami' fil jami'il madhkuri, pada sekalian tersebut itu semua baca dengan idgham. Ha, jadi hayyun, hayya, hayyu. Fahum, maka bermula mereka itu, mereka itu asy-syakhsuna. Kalau banyak orang macam mana dia panggil ahyaun. Ah, ha, tu jamak, jamak juga, jam'u hayyin ai huwa, bermula dia, dia lafaz ahyaun itu khabar. Jam'u hayyin ialah jamak hayya juga. Taqulu, berkata ia oleh kau, hayyun, hayyani, ahyaun. Ah, ha, pun boleh juga. Ha, jadi banyak ah, banyak wajah tu. Satu hayyun, hayya, hayyu. Hayyun, hayyani, ahyaun. Ah, ha, boleh lah kau. Tu. Wa yajuzu, dan harus ia, ayu qala, ta'wim masdar jadi fa'il, yajuzu, bahawa dikatakan fi hayyu, pada hayyu itu, bil ya aini, dengan dua ya. Ah, okey. Ah, dengan dua ya. Ah, eh. Dengan dua ya. Ah, tu. Dan harus bahawa dikatakan pada hayu itu dengan dua ya. Jadi kalau hayu dua ya macam mana? Sila. Dia rubik baca. Okey. Wa yajuzu, dan harus ia, ayu qala, bahawa dikatakan fi hayu, pada lafaz hayu tu. Okey, hayu kan tadi tu. Hayu jamak bagi hayun tu. Hayu tu bil ya ai, dengan dua ya. Dua ya lah di idgham kan. Hayu, dua ya lah tu. You tu ada dua ya. Hayu, sebab tu baca idgham. Okey, harus dikatakan pada hayu tu juga, baca apa? Oh, baca hayu. Ha, hayu tu bit takhfifi ai hala kauni hayu, hal keadaan hayu itu makru'an dibacakan dia bit takhfifi, dengan takhfif, dengan tanpa sabdu lah. Ha, tu bila tanpa sabdu dia seolah-olah satu ya. Ha, eh, boleh baca hayu. Oh, macam-macam wajah hayu ni. Macam-macam ni. Karadu, seperti wazan, seperti lafaz radu, ai bihadfil ya'i, yakni dihazahkan akan yo. Ha, tu ke? Yakni dihazahkan akan yo. Ha, radu itulah. Ha, tu. Bihasil ya itsaniyati. Ha, dengan dihazahkan akan yo yang kedua. Ha, seperti bacaan ni, ni nisbah bacaan je ni. Nisbah bacaan hayu tu macam radu. Bukan nak kata sama belakang radu tu, radu fi'il madhi. Sekarang ni hayu ni kita bincang pasal jamak. Ha, bukannya pasal fi'il madhi, cuma dhabit bacaan. Dhabit bacaan hayu tu macam radu, yakni dengan dihazahkan ya yang kedua. Ha, radu tu kan, hazah ya yang kedua. Ha, okay. Ha, hazah ya yang kedua dengan makna tidak ada hayu, hayu tu. Hayu tu asalnya hayu. Kan ada sabdu. Hayu ada sabdu, ada dua ya. Kalau baca hayu, dia baca satu ya saja, hazah satu ya yang lain. Ha, sebab tu dia kata seperti lafaz radu, yakni hayu. Hayu tu, hayu yang tanpa sabdu tu,
bihasfil ya itsaniyati dengan dihazahkan akan yo yang kedua. Jadi baca hayu, bukan baca hayu. Ha, tadi tapi ada dua wajah lah. Hayu itu dibaca dengan dua yo. Maka di sabdulah jadi hayu. Kalau hayu dia macam baca radu. Baca saja sama, bukan nak kata sama sungguh. Radu tu fi'il madhi, okey. Ha, hayu radu, macam radu, iaitu sama macam mana? Iaitu dari sudut hayu tu dibaca dengan hazah ya yang kedua. Jadi tak baca hayu dah lah, dia baca hayu. Ha, tu. Ba'da naqli harakatiha. Ha, selepas selepas ditukarkan harakatnya. Harakat apa? Ha, tu. Ha, mana ni? Itu. Selepas ditukarkan harakatnya, ni apa tak tulis dekat sini. Aduh. Ba'da naqli harakatiha, harakati itu. Aduh. Hai you. Ah, betul lah. Okey, okey. Ba'da naqli harakatiha, harakatil ya'i. Selepas ditukarkan, dipindahkan akan harakat ya. Harakat ya, yakni harakat ya yang kedua lah. Asalkan hai you. Asal itulah. Hai you. Asalkan itu hai you. Hai you. Hazah tu, hazah, ta'aluk hazah ni. Bihafil ya ithaniyah, dengan dihazahkan ya yang kedua, hazah-hazah, ba'da. Ha, ta'aluk hazah pada ba'da. Hazah ya kedua ni, selepas pindahkan harokatnya, harokat al-ya ithaniyah. Ha, situ. Harokat ya yang kedua. Jadi, asalnya, hai, you. Tak apa sabdu tu. Hai, you. Okey, you kan, harokat tu, dhamma tu. Pindah kepada, ila ma qablaha, ay ila ma thabata qablaha, qablal ya ithaniyah. Kepada barang, yakni harah, yang sabi iyo iyo harah, iyo iyo ma, qoblaha, qoblal ya ithaniyah, sebelum nyo, nyo ya ithaniyah tu. Iaitu apa? Iyo yang pertama lah. Jadi, hai, you. You tu, tukar, pindah. You yang dhammah pada iyo kedua tu, kepada iyo pertama. Jadi, jadi apa? Jadi, hayu. Jadi, hayu tu, lepas tu kita hazahkan, hazahkan, hazahkan iyo yang kedua tu. Hazahkan iyo yang kedua tu. Ha, jadilah hayu. Ha, eh? Jadi, hai you. Asalnya, ha, yo, yo, wa, alih. Ha, yo, yo, wa, alih. Hai you. Ha tu bari atas, yo pertama mati, yo kedua bari dhammah, wa tu matilah. Jadi, hai you. Pindahkan yo yang ke, dhammah yo yang kedua kepada yo yang pertama. Jadi, apa? Jadi, hayu you gitulah. Hayu, hayu, yo tu mati, wa tu mati. Jadi, bertemu iltiqa' sakinain. Hazah yo kedua. Jadi, hayu. Ha, tu. Eh, ha. Tu dia kata, ba'da naqli harakatiha, harakatil ya'i thaniyah, ila ma qablaha, ila ma qabla, ay ila ma thabata qabla ya'i thaniyah, ba'da salbi harakatihi. Selepas kita, kita buangkan harakatnya, harakat ma qablaha. Harakat apa? Harakat sukun ya. Tak ada apa. Harakat sukun ni adamul harakah. Ha, eh? Kan dia dia sukun tu. Ha, buang hak sukun tu ganti hak dhammah. Ha, tu. Wahuwa dan bermula dia. Dia apa pula? Ha, tu. Ha, ni bermula dia dia asyaksu. Ni fa, isim fa'il. Eh? Wahuwa. Dia dia wazankan. Fahuwa fa'ilun. Eh? Wahuwa hayun. Hayun tu bifakil idghami dengan di dipisahkan, diceraikan, di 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 diceraikan idgham ataupun di dipecahkan idgham. Tak ada idgham lah. Jadi hayun gitulah. Hayun. Dia bukan hayun dah. Hayun. Jadi hayun dah. Ha, hayun batu musanna dia hayya. Hayun, hayya, hayu. Ha, jadi hayu. Ha, jamak dia hayu. Mufrad dia mufrad dia hayun. Ha, musanna dia hayya.
jamak dia hayu. Asalnya yang bolehnya hayu, hayu pun boleh, tapi ada je baca hayu. Kalau hayu baca hayu lagu mana? Asalnya hayu. Dhammah ya tu, dhammah ya kedua pindah kepada dhamma, kepada ya yang pertama selepas dia dibuangkan sukun tu, jadi hai. Tadi tak ada cara lah, hayu tak ada cara lah, hayui. Hayui tak ada cara. Ya dengan wa tu iltiqa' sakinain. Ke hazah ya, jadi hayu. Tu. Habis wal amru fi'il amar pula min Yahya wallahu ta'ala alam. Sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.